Malaysia melibatkan tuan rumah selalu di bawa terus ke pusat perubatan yang terdekat. Azanis ke tengah semula baik. Namun Sufian terlepas kawalan. Rakan balas yang boleh lakukan oleh Kuching City. Alif Hassan dapatkan Anton. Anton cuba mengawal. Iskandar lari ke tengah. Cuba masuk. Alton mengawal ketat Iskandar. Dan berjaya sebarang pressing. Alton. Terus tangkap di situ. Irwan. Cross. Alton. Cahaya mengeluarkan bola. Corner yang keempat untuk Selangor 2. Anton sudah menjaringkan satu gol. Perlu berhati-hati Josh Atram ketika ini. Dikawal ketat dua pemain Kuching City. Baik shielding oleh Wan Faiz. Untuk menidakkan larian daripada Josh Atram. Malam yang sukar untuk anak buah Rusi Suparman pada malam ini. Kerana Kuching City mempamerkan kualiti. Tapi tiada jaringan lagi daripada Alif Hassan. Jaringan banyak terhasil daripada Abu Kamara. Syafizi Ikmal di bangku simpanan. Dua jaringan pada musim ini. Wan Faiz Sulaiman yang tidak perlu tergesa-gesa untuk naik ke attacking third mereka. Baik daripada Selangor ketika ini. Namun Alton berjaya membaca. Ikmal ke tengah. Josh Atram. Untuk Krisan cuma dapatkan Haikal. Namun berjaya dikeluarkan. Ikmal datang ke depan. Tuan berjaya. Itu kecederaan yang agak serius. Dan beliau terus diberikan rawatan selama hampir 5 minit di atas padang. Pada musim ini 9 perlawanan sudah pun dimainkan oleh kesemua pasukan. Untuk Selangor 2 dan Kuching ada sedikit deflection mengelirukan Syaiful Wazizi. Alton Almau